Kita tidak pernah dengan ada peruntukan RM50,000 dan apa ini ada kontrak itu Dia ya, ada ya. kerajaan pagi ini, ah, kamu ragu itu beruyung gitu Senang hati orang kamu nah, Dan Jadi saya, saya rasa kita harus hidupkan ini semua Ini misalnya pembinaan kandas itu Dalam 8000 Dan nah, eh, Mungkin minta senarai keperluan peralatan binaan yang diperlukan Then, uh, kita hantar dan uh, kita atur satu gotong royong supaya itu semangat kesetiaan di kampung itu dapat kita wujudkan semua. Tapi memanglah uh, ada kos-kos tertentu juga ya. Memang dia ke sana ada begitu royongnya waro-waro ini pemerlu sekakan bagi ya. Dari itu nanti kita pikir-pikirkan semula. Dalam sampunya apa itu pembincangan dengan uh, BPM ini kita usahakan kamu sikap sikap kalau kamu orang bilang mau gotong royong beda minggu depan kita pastikan itu bahan-bahan binaan itu sampai tentukan masa dan kalau boleh saya sendiri kamu datang ya jadi uh, yang lain itu pandai-pandai lah kita bagus lagi kampung yang untung ya kalau 8 ribu kamu bilang kita bagilah 9 ribu 1 ribu itu masuk tabung lah Daripada 8,000-9,000 kita bagi kontraktor Mengingat dan, kampung bukia ya. Jadi nanti kita pandai-pandai adjust ya. Jadi saya harap ini, kita boleh amalkan supaya lebih banyak lagi Yang kita boleh uh, kongsi Ini peruntukan ini Jadi bagi lagi-lagi ya. Saya nak pimpinan kita tahu ini Misalnya ini jalan ke, ke Dewan Gereja misalnya di sebelah kanan belakang. Ya dalam lebih 100 meter. Kalau anggaran pihak-pihak tertentu, dia mau dua puluh ribu. Tetapi ya, bila saya bincang dengan kampung, cuma kami bagi saya itu keperluan uh, keperluan untuk membina memangkas, mengasuh konkrit jalan itu. Berapa karung simen, berapa elah batu pasir dan segala-galanya. Dia orang punya begi dalam-lapan ribu sahaja. So ini yang saya maksudkan dan saya bukan kampung datang berhitung punya. Jadi orang ini sebagian, mesti dia mau kasih begi yang terbaik. Kita, dia orang punya apa, kan? Kerja itu dia orang punya. Jadi saya rasa ini bagus kita wujud kembali. Tapi sudah tentulah kalau yang besar-besar itu kita ada-ada uh, apa ini prosedur-prosedur yang perlu diaturkan juga kan kalau yang di bawah 10 ribu itu kita boleh aturlah dari kampung itu jadi saya harap apa ini melalui peredahan atau cara baru ini, lebih banyak yang kita boleh bantu di kampung-kampung kan -kampung. dan jambatan gantung itu kalau pembaikan itu kita kutuk tapi kalau bina semula itu tentulah kita memerlukan yang ada kepekaran dalam membina jabatan. Jo so, ini semua kita lihat. Dan kita tidak memastikan peruntukan yang kita dapat setiap adun ini dapat dimanfaatkan sepenuhnya. Membungkuk kerikatan, ya. Jadi itu itu seluruh bukti. Jadi yang jabatan itu nanti uh, kita bincang. Jadi, kalau begitu kita siap perlu uh, apa ini. Uh, uh daripada menolong buruk terang itu pun bila ada big kita tengok kembali balik juga macam mana bila kita tidak mahu ada keterisan ya. jadi eh, eh, supaya apa itu jangan ada isu-isu yang berbangkit lagi kemudian hari ya, Maksudnya yang penting ialah apa yang uh, rakyat inginkan rakyat ingin lihatkan kerja yang baik rakyat ingin lihatkan apa yang diminta itu di pohon itu dapat kita gunaikan ya. Jadi eh, itu saja jawaban saya tentang permulaan-permulaan itu. Tetapi eh, saya juga ingin nyatakan di sini kita boleh apa ini permulaan timbulan pengarah untuk kalau dihirup ini saya dibutuhkan jadi eh, 35 juta untuk setiap hari. Ini jauh meningkat ini. Sebelum ini dia 2 juta saja. Tapi di bawah kerajaan yang ada sekarang setiap kawasan guru mendapat peruntukan 3.5 juta. Jawapan keuangan nampak kawas. Laporan tunjangan kawas. Sebab pengurusan keuangan yang baik. Bila pengurusan keuangan baik, pendapatan negeri meningkat. Bila pendapatan negeri meningkat, maka peruntukan setiap kawasan pun, pun meningkat. Jadi inilah kerajaan yang ada sekarang. Ini tidak boleh disangkal-sangkal ini perkesan uh, berdasarkan fakta ini kita boleh cek ya dan saya boleh maklumkan jadi kita tunggu uh, ketua menteri pun ada bagi bayangan-bayangan nanti apa itu ini supplementary supply budget apa yang dalam bahasa Malaysia yang dalam bulan tujuh ini uh, ya macam midterm review lah atau begitu dia ya, tengah melihat jika ada peningkatan pendapatan negeri mungkin dia akan tambah sedikit lagi Kasih genap 4 juta kalau itu so, inilah kerajaan yang kita ada sekarang Tapi sudah tentulah banyak masalah lain Itu kita tidak boleh nafikan kan Masalah air, masalah jalan raya, masalah pekalan negeri Ini kita kena akui Tetapi kita harus juga faham bahawa ini masalah Bukan waktu ini kerajaan memerintah baru berlaku Ini sudah lama Ya Jadi kerajaan sekarang ini sedang berusaha untuk menyelesaikan semua Masalah kita mempunyai kewangan Yes Misalnya Masalah pengalaman air di UMX Dia ya, dari kita tahu pun saja ini, ini untuk kepailangan anda tidak akhir Itu pipe-pipe besar yang dipasangkan 40 tahun lalu dia punya jangka hayat itu sudah habis. Seitulah so itulah kadang-kadang kita nampak bocor sini, bocor sana. Itu pipe-pipe besar perlu ditukar. So, kerajaan ada mempunyai keuangan dan ini yang sedang dalam proses diganti ini pipe-pipe besar ini. So, dalam uh, apa yang dihadapkan kepada kami uh, mungkin dalam uh, bulan 7 bulan 8 ini dia siap dan kita harap apabila siap ada apa ini uh, improvement yang ketara ya masalah-masalah yang kita dengar itu bukanlah kita boleh selesaikan 100% janganlah kita janji 100% boleh selesai tapi kalau masalah sekarang itu dalam 50% kita boleh uh, selesaikan 70-80% ada peningkatan dia nanti dari segi bekalan air ini jadi itu jaminan yang diberikan oleh Jabatan Air dan kita Tunggu, ya, sabar. Kena usaha itu sedang berjalan. Percayalah. Dan saya rasa inilah sebab kenapa belakang ini menggunakan isu ini, diorang pun tahu ini. Jadi sekarang saja belum buat bising guna isu untuk memburukkan kerajaan. Diorang lupa, diorang pun kerajaan dulu apa, diorang lupa untuk selesaikan masalah ini. Tapi masalah kerajaan yang ada sekarang, mengakui ada wujud masalah ini. Dalam kita mengakui wujud masalah ini kita ambil usaha untuk menyelesaikan masalah ini. Dan diorang tahu ini, mungkin dalam setahun dua tahun ada penyelesaian. Jadi bila sudah selesai, Peliharaan yang akan datang nanti, Aisyah dan diharapkan sudah selesai kepada. Ya, jadi sekarang saya ada menggunakan ini isu, tapi kita perlu paham. Soalnya, no. ini masalah bukan timbul waktu kerajaan sekarang ini. Dia sudah menjadi masalah sekian lama. Ini masalah legasi ini, ya. Tapi inilah e, kerjaan yang ada sekarang ini bagi saya yang terbaik saya sudah adun di penggal dalam barisan nasional. Saya tidak mau cakap barisan nasional itu sudah bagus, ya. Tapi cuma yang saya boleh cakap peruntukan paling besar waktu barisan nasional dua juga, juga setiap adun. kalau waktu pembangkang itu saya di pembangkang usung bukan, ya. Buka. Jadi sekarang kerajaan baru DRS 3.5 juta ya suruhan pemerintah. Dan bisakah yang penting kita tahu apabila kerajaan DRS ini mengambil alih uh, kerajaan 2020 dalam reserve kita. harap 1.5 bilion. Tapi sebelum kerajaan ini sebelum ini yang ambil alih itu kadang ada 4 bilion. Tapi bila itu kerajaan satu itu waktu siapa membangkang itu dia tinggal 1.5 bilion. Sebab so, dia itu yang kerajaan sebelum ini dia pandai belanja tapi tidak pandai bikin duit untuk negeri. Tapi sekarang di Pak Kerajaan di Ares sekali lagi ini bukan fakta ini fakta kita punya reserve reserve negeri 8 bilion meningkat dengan awal sekarang. Apa maksud ini? Jika kita ada masalah ekonomi, dia ini bulu-bulu ada masalah ekonomi dikeal susah kita. Tapi dengan adanya 8 bilion yang kita ada sekarang, negeri boleh berjalan seperti biasa mungkin dalam 2 tahun lagi. Sebab kita ada itu reserve yang besar. Tapi kita juga kasih tahu sama yang empat rumah Pak Menteri, janganlah simpan sangat 8 bilion itu. Keperluan kampung-kampung masih banyak kita belanja juga sedikit sedikit lah kan jadi uh, saya rasa dia mendengar juga saya setiap kali berjumpa dengan beliau ada saja saya mau kasih bumbung untuk dia permintaan di Q. dan uh, muncullah dia senantiasa berhati di dan mendengar apa yang uh, kita sampaikan kepada beliau jadi saya tidak mau panjang lebar tentang kebaikan kerajaan ini karena kita boleh melihat. Jadi ini sebagai contoh dia apapun untuk berpolitik hanya hmm. asal kita cuma mau mengitau maklumkan ya yang fakta itu. Kadang-kadang di sebelah sana itu dia buat banyak cerita, apalagi dalam sosial media macam-macam. Tapi kita tanya saja. Waktu dia orang pemerintah jadi pahamkan setiap adu alim besar dia bagi pun satu pen lima juta. Ini kerajaan double, dobel lebih terkenal. Ya, jadi uh, arti itu nak mau komen Ya, tapi yang penting uh, kerjasama antara kami. Dan sudah tentulah kerjasama antara kerajaan negeri dengan persekutuan. Saya yang antara yang memang banyak saya cakap kalau soal ini. Masalah saya tidak nampak sebab kenapa kalaulah kerjasama ini diperintah oleh parti-parti tempatan kerjasama dengan persekutuan akan rusak. Kenapa begitu? Kita harus paham uh, sistem pentadbiran negara. Ada kerajaan negeri, ada kerajaan persekutuan. Tapi tidak bermakna apabila parti-parti tempatan yang memerintah di Sabah ini kita tidak mau kerjasama dengan mereka. Pasal masing-masing ada tanggungjawab. jawab. mesti eh. saling hormat, menghormati. Janganlah fikir pasal kamu orang federal kita ini bodoh tidak pandai buat kerja. Itu yang tidak suka. Mereka harus paham apa keperluannya. Siapa yang paham macam kita lah. Kita pemimpin tempatan. Diorang ada tuh bukan mementingkan apa masalah kamu. Tapi banyak cakap jangan begitu. kerjasama sama itu wujud apabila kita saling paham memahami antara satu sama lain dan hormat menghormati. Hormat kerjaan negeri, hormat kerjaan negeri. Bila ada saling menghormati-menghormati, tidak akan ada masalah. Dan inilah kerajaan JRS. Sudah buktikan. Kerajaan yang dihendaki, diterajui oleh mati-mati tempatan melalui JRS. Ya. Walaupun begitu, itu peruntukan khas federal. Dulu waktu warisan, 53 juta. Dia terima bulat-bulat 53 juta itu. Bila JRS memerintah, yang kasih turun 53 juta, kita cakap tidak mahu. Bukan tidak mau, tapi mana boleh bang untuk peraturan orang tidak bagi kepada kami masih naik tahun pertama dia masih naik 120 lebih juta hampir hampir tiga kali ganda baru kita Lepas itu kita minta naik lagi dan tahun ini dia orang bagi kita minta 1.5 bilion untuk pengetahuan kamu. Dia bilang kita usahakan 1 bilion. Lepas itu dia tengok keadaan keuangan. mungkin 800 juta dan akhirnya mereka bersetuju untuk bagi sabah peruntukan apa ini grand khas persekutuan itu 600 juta jauh lebih besar daripada 53 juta yang waktu warisan tapi dia cacat dia boleh minta ini apa dia lagi nonton apa hasil ini hasil bukti ini tidak boleh kita pertikaikan. Jadi mana kerajaan yang uh, lebih kuat? Kalau lebih kuat, nak apa dah rumah? Oh, no, Kita ada cara lain. Ini petrolas ni dia kontrol minyak kita. Tapi kita runding juga. Jadi dalam perundingan itu kita wujudkan ini apa kita panggil commercial uh, collaboration agreement (CCA). Kemudian depan kita duduk Bincang, kita minta supaya kita punya equity, dinaikkan. So, dinaikkan. Jadi, maka pendapatan kita daripada petrolim dan gas ini pun bertambah. So, itulah sebab kita punya pendapatan negeri tahun lalu 6.9 bilion. Waktu warisan, 4 bilion lebih. saja. Jadi, di mana kerajaan yang bagus? Mereka bolehlah cakaplah dari uh, malam sampai pagi ke abang pagi siapa yang baik jadi nah pentingnya perlu penting perlu intangan jadi bagi saya kita tahu siapa kawan kita kita tahu siapa kawan kita saya mau memperingatkan kita semua 2023 akan berlaku ada itu usaha untuk kasih jatuh ini kerajaan yang dipilih oleh rakyat pada 2020 baru jalan, dia berpakat dengan warisan dan PKDM, Warisan yang berbentuk, ini UMNO, minta maaf, tapi apabila dia buat begitu, itu Pakatan Harapan tidak setuju. Ini Pakatan Harapan memilih untuk menyokong kerajaan diareh yang dipimpin oleh Haji Ji. Maka, gagallah usaha untuk menjagokan kerajaan. Jadi sekarang ini, kerajaan Sabah ini adalah GRS dan PH Jadi dalam pemikiran yang menghormat Ketua Menteri dan juga pengurus GRS Kita harus hargai PH itu kerana menyelamatkan kerajaan yang ada sekarang Karena PH menyelamatkan kita Maka peruntukan-peruntukan itu kita boleh terus salurkan dapat dinaikkan Kalau tidak jatuh sudah kita 2023 buntar dari Ketua Menteri, dia tahu apa jadi? Ya, kamu, kamu orang semua kenal dia kawan baik saya ni. Betul betul. Kadang-kadang ada juga masa bertelepon. Tetapi kita mempunyai pandangan pemahaman politik yang berbeza dan uh, sudah tentulah dia bebas suara apa yang dia pikir, saya pun bebas cakap apa yang saya pikir saya perlu cakap. Tapi kita tahu kita tahu bahawa apa yang mereka buat kita mesti senantiasa ingat ini adalah merupakan satu tindakan yang tidak dibukul ya. bayangkan apa terjadi waktu itu mungkin keadaan buruh hara berlaku kestabilan politik terganggu labur pun tidak mau datang tapi kita, kita tidak mereka tidak fikirkan itu tapi kerajaan yang ada sekarang ini memikirkan tentang pentingnya kestabilan politik itu jadi saya harap kita paham semua ini dan uh, tidak lama lagi berikut jadi CEO yang timbalan-timbalan pengarah perikanan di tingkat. ini kadang-kadang kita perlu juga kasih jelaskan apa yang saya rasa saya perlu menjelaskan uh, jadi uh, terpulang bagi saya rakyat ini orang Sabah ini sudah matang gitu. Ber sudah matang untuk membuat keputusan apa yang baik untuk kita. Jadi buatlah keputusan yang bijak. Saya hanya bagi penjelasan dan akhirnya saudara-saudara sekalian yang akan teliti sama ada apa yang saya cakap itu ada betulnya atau tidak dan buat keputusan yang bijak. Ya, jadi aku menurut itu presiden satu aku mengkonsiko kepada politik inasiwatan dan mereka terjadi baik untuk banyak malu tapi yuk, baik kepada semua itu ruang politik untuk betiso salam meramai kamatan orang yang bolutan beretian om um, sungguhan bagi hubda ya bagi hub kalau pakai jadi tinggal kuatan dari itu sesuai kiri um, mata ini juga kita raikan kerana yang sebenarnya tujuan dia untuk raikan tuayan yang bagus baik Jadi kita tanya tanya diri kita juga, ada kita buat hati dengan kuayan kita tahun ini? Kalau tidak, dan kita perlu berusaha lebih lagi ya, supaya kuayan kita itu akan terus meningkat. Dan saya anggap program kita pada hari ini pelepasan ikan, budidaya ikan juga menjurus ke mereka supaya kita punya kuayan ikan itu akan meningkat. Jadi dalam semangat dan suasana keamatan ini amat bertepatan sekali juga program yang kita adakan hari ini. Jadi sekali lagi saya ucapkan terima kasih banyak, nak eh, berhasil nanti pengurusnya bagi pihak warga Kewulu dan juga sebagai wakil rakyat Kewulu ini, saya amat-amat menghargai usaha ini dan eh, mudah-mudahan eh, kerjasama seperti ini akan kita teruskan. Kerana saya percaya banyak lagi. Banyak dari kampung-kampung yang uh, ingin lihat ada program seperti ini uh, kita boleh cadangkan. Jadi sekali lagi terima kasih banyak. Baik, uh, terus, baik tetap tapak belum mentiak. Baik, apa salah doai? Salah, salah. Konsitu dan kita sana dan saya doakan sama-sama kita doakan supaya kita semua terus berbakti, bercakap sihat dalam uh, menempuh apa sahaja cabaran atau tugasan kita seharian dan yang penting kita sentiasa sihat dan kita akan berjumpa lagi tetapi kasih terdapat amat dengan itu kita rasmi lah ini kita punya program pada hari ini terima kasih Majlis ucapkan terima kasih kepada yang terhormat atas ucapan perasmian sebentar tadi.